Tira, Hola. Tira, Ye yeah, ye. Yeah. ingin cerita dah break. Apa ni? Ingin cerita dah break. Jom. Tak sangka pula. Eh, nasib baiklah tak skip. Jangan skip tau. Elak lah. Kira. Kenapa makin lama makin cute? Secret ke? Secret? Macam kita lah, kita kan secret. Lah, macam mana secret cinta kita kan? Betul. Pakan-pakan. Fira sihat? Sihat-sihat. Itulah. Tak tahu dia nak cakap apa. Apa-apa. Walaupun kita tak cakap pun manis tengok awak. Fira single ke sekarang? Memang ada single betul-betul ke? Dengan cerita awal pun single. Macam tu lah, tapi rasanya awal daripada dulu lah cakap single. Wow. Fira. Fira buat apa Fira? Saya tengah cari orang. Oh. Rajin? Rajin lah. Pan sikat. Malu lah tak Fira. Dah lama tak tengok Fira. Lama kan tak jumpa? Itulah pasal. Itu lah. Last jumpa. Last kita buat content tentu dekat Padang. Macam mana besarnya, luasnya. Padang tu macam luasnya cintaku padamu. Eh, dah masa tu bulan berapa lah? Sebelum itulah. Awal-awal COVID. Nasib baiklah awak dah break dengan Zain. Saya dah lama tunggu. Sabar nak sugar, sabar. Duh, eh Fira, ingat tak dulu kan sebenarnya okey lah, saya cerita Fira. Dululah ni, dulu punya cerita lah. Dulu lah, okey. Ingat kat dulu Zain macam mana nak usah Fira kan? Kan? Dekat MPL kan? Sebenarnya time tu kan? Yang dulu-dulu, time 2000 apa? 3 tahun lepas, sekarang 2021 kan? Haa. 2020 2019 kot. Haa, 2019, time tu kan? Sebenarnya kan? Kan Aul kan ada kat situ kan? Sebenarnya Aul, Aul minat dekat Fira dulu. Lepas tu, saya panggil lah Zain-Zain. Haa, Fira tu normal duk. Lepas tu, si Zain pun cakap, oh lah, lepas tu Daddy tolong dapatkan Zain untuk Fira, bukan saya. Time tu saya rasa macam dia. Tapi benda ni benda betul, tak tipu Fira. Aku tak ada sebab kau selalu tipu aku. Tak, ni betul-betul, ni betul-betul. Tapi dah macam mana benda tu dah tak boleh buat apa dah. Time tu korang tak apa, walaupun benda ni ungkit kan, tapi benda tu rasa macam cinta tu buta. Betul loh Fira, ni betul. Percayalah kata-kata aku. Percaya. Percaya. Gila tak percaya. Tapi nak macam mana pun. Tapi time tu dah tak boleh buat apa dah. Betul. Betul. Mak sihat? Sihat. Awak? Kan petang tadi awak baru call mak saya. Oh. Takkan dah lupa? Lupa. Banyak sangat ni call mak orang. Ui. Haa, mana dia? Awak lupa ni, petang ni aku nak call mak siapa kan? Besok nak call mak siapa kan? Mana ada? Tak ada lah, tak ada. Lah. Fira tak stream ke? Tak ada. Kenapa? Dah berapa bulan tak stream. Kenapa tak stream? Ah, malas kot. Nanti lah, nanti stream. Zain dah ada awet baru. Kau pahal eh, dah kena cakap kat aku. Biarlah. Aku jealous tu, aku pun jealous tu sekarang. Biarlah, dia ada awet baru pun. Kau pergilah cari awet. Kau. Tak nak. Hmm.
saja nak cerita. Aku lompat ke belakang. Geram aku ni. Aku pun relax je. Relax lah. Hai. Okey lah tu. Dia kau nak awet dia, kau jealous eh. Jam lah. Eh, kau nak awet dia kan? Alah, pamugari kot. Banyak sangat perempuan lah kau nak awet. Mana ada banyak perempuan? Hai, okey lah Fira tak nak tidur Fira. Saya tak, saya nak setengah nak main Omi. Oh, main Omi? Oh, okey lah, sekejap lah. Alah, sebenarnya kan sebelum yang awak dah, sebelum awak dah couple dengan dia kan, memang awak dah suka saya sebenarnya. Cuma awak ni tak nak beritahu. Kan awak rasa saya suka awak? Sebab saya dah ada merasakan macam tu. Ha. Tapi saya pun merasakan macam tu jugalah. Sebab awak banyak kali call saya, lepas tu saya reject, lepas tu awak merajuk. Yelah, sebab kan saya merajuk, saya nak awak pujuk. Saya ingatkan awak ni betul-betul cinta ke tidak. Tapi saya tengok je awak. So, awak nak cakap saya tak pujuk awak. So, maksudnya saya tak suka awak lah. Ha, macam tu. Faham? Habis macam ni lah nak pujuk awak. Dah lambat tapi benda tu dah lama dah. Tak apa. Awak, tapi awak, kenapa Fira makin lama awak ada eye bag? Kan, eye bag teruk kan? Tidur lah cepat, jangan lambat-lambat. Nak OTP ke? OTP tidur. OTP tidur ke? OTP tidur lah, OTP tidur lah. Oh, yeah. Aduh. Awak, nanti kan, awak kan jadi caster untuk MPL kan? Nanti kalau awak panggil nama saya, awak panggil baby tau. Nampaknya baby saya dapat MVP. Main lah minggu ni? Main. Tak pastilah, sebab busy. Takpelah, kalau awak bukan MVP pun, saya akan pastikan awak MVP lah. Betul lah? Saya akan gaduh dengan production, saya cakap, tolong bagi baby saya MVP. Macam itulah saya nak awak. Ai, saya daripada hari tu saya nanti-nantikan sebenarnya. Faham kan? Tapi awak banyak sangatlah fan perempuan awak. Saya rasa macam tak boleh compete lah. Takpelah. Tak apa, itu fan. Fans lain. Kalau suka lain, fan dengan suka lain awak. Tapi awak suka semua orang. Tak, saya tak. Semua perempuan awak suka. Tak, jangan risau. Saya tak akan. Saya tak akan suka pun. Kalau benda tu, kalau awak dah ceramah ke, kalau awak dah nasihat kan, awak jaga saya betul-betul, saya akan dengar arahan apa yang awak katakan. Tapi awak degil. Jangan risau lah, saya awak tak dengar. Awak buaya campur biar awak. Susah gila nak jaga. Tak. Jangan risau. Jangan risau awak. Saya rasa mulai hari ni saya anggap awak adik saya lah. Allah. Janganlah. Adik awak. Alah, tak nak. Kak Fira. Tak nak. Tolonglah. Please. Alah, bucu. Tapi saya tu daripada awak. Alah, bucu. Alah, bucu. Geli dia awak. Alah, aku tak boleh belak lah. Aduh. Kau jangan panggil aku busuk-busuk kok. Bucu-bucu je ke? Bucu-bucu. Hai, bucu-bucu pun tak boleh. Okey. Awak anggap ni muka awak tau, saya elak peluh awak. Oi. Eh, kenapa best ni peluh-peluh ni? Bestnya. Wow. Au. Gila lah bah. Yeduh. Yo, good luck. Itulah. Hai, Fira. Dah lama lah tak jumpa Fira. PKP dok, macam mana? Itulah. Tidak, kita boleh jumpa sama-sama. Rakan sama-sama. Walaupun kita kawan kan. Sebenarnya kawan tu pun saya boleh jadi jut. Susah nak jumpa. Dulu aku dengan bosku. So selalu, kita selalu kerja sama. Itulah. Korang, awak tinggalkan saya macam tu je. Maksud secret. Tak apalah, awak pun masuk, awak masuk homeboys. Tapi tak dapat main. Awak yang tak nak main. Tak, saya memang tak boleh main. Kenapa? Sebab diorang dah ada chemistry diorang. Ha, tak kita nak kacau chemistry diorang.
Sedangkan awak misteri cintaku padamu. Cuba ke? Okay, cik awak eh? Good luck. Tak adalah, awak pun okay juga. Eh, Fira. Eh, okay juga. Fira, jangan lah Fira. Eh, kamera aku blur tu. Tak apa, tak apa. Aku tak, saya tak kisah awak blur ke, tak blur ke, awak tak okay ke. Tapi saya okay kan awak juga. Tak kisah. Yang penting dah break tu je. Saya nanti-nanti kan saya tunggu-tunggu juga bila nak break lah. Saya tunggu je. Hmm. Akhirnya, member makan awak, awak happy ke saya dah break? Happy lah juga. Maksudnya awak bukan kawan saya lah. Hmm. Mungkin satu hari nanti. Hmm. Asal lain nak tak ada bilik. Eh, janganlah kau. Saya. Bilik. Saya. Oh, bilik Zain eh. Eh, jangan. Apa? Dia ada bilik saya sendirilah. Come on lah. Ni bilik saya lah. Oh, oh, kau tukar. Faham. Bilik saya. Apa bilik Zain? Kan kemas. Nak ingat balik dia. Kenapa? Tak payah balik ingat-ingat dia. Kenapa? Ingat dia. Kenapa? Aku tanya je gila. Tak boleh.